kubor bumtak sini. Hatau ke Pakistan ke Tingkatan. Yaki projek India swata juga India. Tongin ya sangap. Hadin barai ke India mencak ya ke umbal apalat Pakistan. Ting ke Islamabad yosyak penduk iki kerum. Sangut kinong mikmat jangka Pakistan kila poy sini udulhi. Menin ke sini lepuh tarik benai me. Ya kejeng ya keren India swata. Kane ke tim lepak do Prime Minister jangka Pakistan do Shehbaz Sharif. Ban penlong ya kejeng ya keren Arsini lenter buat kesorkar Modi. Hato, tingkensan ke Pakistan ha kejeng terestet jangka India. Hasibun ki projek hajamu buat Kashmir. Batangi macha. Kini berorang yang kemil nanti memperkat siang ni apa? Halor ki projek jangka India. Hasyapang sep ni. Jong kejeng tuit kawa. Halor kejeng ya tek kular Indo Sutar. Ka report ke ong. Ki haida projek ki badang ya jangka India. Kum ke pakal dul. Lawar kalnai. Ki kentup lang apa yang kejeng ya keren. Kini ki projek ki day bentah jangka aeroplan jangka India. Temu pendon kampura. Ya kejeng ya tek kular umbat ke Pakistan. Ki hydro projek kemai. Kedai bentang buat pensangik ke India hajing ya dejing pang ke Nak hajing tuj Pakistan. Katkum kajing ya kular Indus Swatar. Kano-kano katai ke projek. Ningkong di bandon ya ke fast rides. Halor ke wa. Si pautili ke projek bertanya ke Pakistan. Uadhai Kumar. UNHPC Sherman Wong. Ki hydro plan hajamu buat kesimir kidai. Kidai ki pakal dul projek. Si hajar megawatt. Katsan sepak prapo megawatt. Kertai tu projek. Kendai sepak lai puluh megawatt. Ratal projek. Praspak san puluh megawatt. Kil projek. Nerus pak arp sau megawatt. Kuar projek. San sepak sau puluh megawatt. Yurwan stage 2. Ars pak sau puluh megawatt. Dul shantage stage 2. Ars pak anru puluh megawatt. Lawar karnai. Sau puluh pra megawatt. Kehidro plan ni kesal kedai. Dulgal projek. San sepak megawatt. Ong Abhay Kumar. UNHPC Sherman. Kami lenti ke Pakistan banpan ya ke flat forecast ni sharing in India. Kan ya kedai si sepak kerpera kelah. Jom kejing alang arliang jom indus water permanent permission.